have a great day. Yeah, yep. Confirm ke awak suka saya tak dua ada? Ada planning nak buat tapi tak tahu confirm ke tak. Tapi tak pergi ambil tahu lagi. Nanti Yamin tanyalah. Diorang, I think diorang tengah decide nak berapa panjang, berapa episod semua. So kalau korang nak tengok lagi panjang punya version, pergi bug dekat Astro dengan Global Station. Hai, banyak orang je request to be in my live video. Hai. Masih huruf. Banyak orang juga kena tengok my live video. Wait, macam nak cancel. Okay. Hello, hi. 23 hari bulan 1 hari jadi Yavin. Yes, that's my birthday. I found a love for me, darling, just dive right in, follow my lead. Oh, have a great day. Yeah, yep. Confirm ke awak suka saya tak dua ada? Ada planning nak buat tapi tak tahu confirm ke tak. Tapi tak pergi ambil tahu lagi. Nanti and Global Station. Hai. Banyak orang je request to be in my live video. Hai. Masih huruf. Banyak orang juga kena tengok my live video. Wait, macam nak cancel. Okay. Hello, Yamin tanyalah. Diorang, I think diorang tengah decide nak berapa panjang, berapa episod semua. So kalau korang nak tengok lagi panjang punya version, pergi bug dekat Astro dengan